Ah, sejuk gila. Lapar, so pergi beli barang kat Jumbo. Ya, anjing ni dah nak tahu gigit dia. Lapar. Thank you for our Maggi, Mama D. Enjoy. Yay, sedap, sedap, sedap. Babe, you makan apa, babe? Yeah, I pun nak makan Maggi. Yes. Apa? Indah buat video. Mana ada? Ini first time lah.